Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Ashraf bin Mazmi. Saya akan bercakap tentang peluang yang wujud ketika pembelajaran di atas talian ini tentang pengetahuan teknologi baru, dan saya akan lebih fokuskan kepada pengetahuan teknologi Webex. Webex sangat mudah digunakan, hanya memerlukan email dan kata laluan untuk melakukan meeting ataupun perjumpaan secara langsung live di atas talian. Daripada keseluruhan responden yang kami terima, 19 daripadanya sangat bersetuju bahawa mereka baru tahu tentang teknologi Webex ni apabila berlakunya pandemik COVID-19. Kajian yang telah dilakukan pada tahun 2015, sebanyak 92% bersetuju bahawa teknologi-teknologi baru ni untuk digunakan secara atas talian dan pembelajarannya sangat efektif. Selain daripada itu, ada guru di Malaysia yang mengatakan pembelajaran di atas talian ni sangat berbeza, akan tetapi lebih efektif kerana pelajar-pelajarnya dapat mengulangi menonton video tersebut. Itu saja daripada saya tentang tajuk teknologi baru Webex ini. Sekian, terima kasih.